Kementerian Kesihatan Malaysia ini memaklumkan bahawa pada hari ini Malaysia mencatatkan kehilangan kes pulih pada jangkitan COVID-19 sebanyak 900 kes. Ini menjadikan jumlah kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 adalah 32,969 kes, iaitu bersamaan dengan 73.1% daripada jumlah keseluruhan kes. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Buletin TV3 dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.